nasihat suci yang terpelihara So ini seruan Seruan ni seruan oh, universal untuk anda semua Berbahagialah siapa yang memahami Bahasa ujusan Allah Bahasa Tuhan bercakap dengan anda Assalamualaikum Ada orang tak faham kan? Bukan ada orang, ramai orang tak faham kenapa tiba-tiba selepas 1400 tahun muncul al-khaim kan Abdullah Asim Abu Abdil Hakim salam muncul kan Imam Ahmad al-Hasan alaihi salam muncul Imam Mahdi Muhammad bin Hasan al-Askari alaihi AS. salam tiga utusan Allah tiba-tiba muncul kenapa sebelum ni tak ada zaman tok wan zaman tuak ni kita dulu macam mana ni pertanyaan pertanyaan apa soalan persoalan kan sebenarnya mereka yang ada nama-nama dalam wasiat seperti tiga manusia suci ni ada sebelum ni bermula selepas Rasulullah wafat bermula dengan Imam Ali bin Abi Talib kan lepas tu Imam Hasan uh, Imam Hasan bin Ali kan lepas tu Imam Hussein bin Ali So tiga ni anda masih pernah dengar lagi suara. Dan ah orang nak suara pula masih kenal lagi biasa dengar nama lagi. Tapi bila sampai Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad, Imam Muhammad Bakhir, Imam Jafar ja As-Sadiq, Imam Musa Al-Khazim, Imam Ali Al-Ridha, Imam Muhammad Al-Jawad. Imam Ali Ahdi an naqi Imam uh, Hassan Al-Askari Dan Imam Muhammad bin Hassan Al-Askari Anda tak pernah dengar dah Sebab apa? Ini sejarah yang cuba ditutup Oleh para musuh Allah han. Para ustaz ulama' pula melobi Bahawa ini semua nama-nama syia Jangan dengar han. Nanti han, ini sesat Syia sesat Nampak tak? Suara-suara iblis Yang cuba menjauhkan daripada kepimpinan yang Rasulullah lantik Nama-nama dalam wasiat tersebut Dia pun bukan mati, dia pun bukan syahid And Syahid Mati kat umur, sakit tak? Kesemua para imam and daripada keluarga Rasulullah ni And yang ada nama-nama dalam wasiat Rasulullah ni Semua dibunuh, dia racun kalau saya mohon Tuan-tuan sendiri pernah dengar Macam mana Imam Ali bin Abi Talib kan, Yang tengah solat Dibunuh Imam Hasan diracun oleh isteri dia sendiri Yang bernama Judah Yang diupah oleh Muawiyah Laknatullah Bagaimana Imam Hussein sendiri di Karbala Dengan 73 sahabat dia 72 sahabat dia dengan keluarga dia Dikepung oleh 120 ribu tentera ada riwayat mengatakan 70,000 ribu tentera Kan? Nampak tak? Dan seterusnya anda tak tahu lah cerita kan Bani Abbasiyah bunuh Imam Ja'far Saudi Sampailah kan Imam yang ke-12 Imam Muhammad Hassan Al-Azkari ni Dia lahir-lahir umur 5 tahun pun Dia dilantik menjadi imam dah Maknanya umat Muhammad sendiri yang membunuh keluarga Muhammad. Kan? Imam kan, dia Nur Muhammad tu, cahaya Muhammad tu mustad daripada Imam Ali, Imam Hasan, Imam Musim tu, umat Muhammad sendiri tak mau. Dia pecahkan cahaya, gelap. Zaman tu gelap, gelap gelap. Semua dia orang pecah, dia orang bunuh. Sampai imam yang tak akhir, imam Muhammad untuk jawatan imam, imam Muhammad Hasan Muhammad bin Hasan Al-Askari. Allah padamkan lampu sekejap cahaya Allah. Tu seom marab-rabah lebih 1200 tahun tak, tak ada imam. Dan kini penuntut nama-nama tersebut kembali. Ini zaman Al-Khaym, perjanjian ketujuh. Agama Islam bersih Muhammad sallallahu alaihi Wasallam telah dikhianati oleh para sahabat dia sendiri sampai ke hari ini. 73 fikrah sesat, fikrah sesat. Nabi dah bagi tahu lah. Kan? Imam Mahdi Mai bagi tahu Islam hanya tinggal nama. Kan? Agama-agama mana pun tinggal nama saja. Maknanya Islam tu dah tak ada, tinggal nama saja. Agama Allah yang sebenar tu dah habis, dah tak ada, tinggal nama saja itu maksud dia. Al-Quran hanya tinggal tulisan. Masjid indah besar tapi tak ada hidayah di dalamnya. Ulama' yang ada adalah sejahat makhluk di, makhluk di bawah naungan langit. Daripada mereka fitnah datang. Kepada mereka fitnah kembali. Jadi ini zaman yang penuntut nama-nama Al-Mahdi. Khalifah Al-Mahdi ni dah datang. Penuntut nama Ahmad. Penuntut nama Abdullah. Ini strategi Allah untuk memenangkan agamanya. Qaim. Al-Qaim. Bangkit bermaksud kiamat. Apabila Abdullah bangkit, mereka hampir mengerumi, mengerumu, muni uh, di sekelilingnya. Surah al ayat 19. Abdullah yang ada nama dalam wasiat Nabi. Dia menyeru semua manusia. Tuan-tuan tengok sekarang. Semua bangsa daripada ke, pelbagai agama. Kalau dalam Islam tu pelbagai bazhab. Ada Wahabi, ada Salafi, ada Syiah, ada Sunni, ada apa semua. Berkumpul. Dalam Kristian ada Ortodok, ada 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 Protestan, ada, ada Katolik, semua mai kat dia. Dalam Yahudi, Hindu semua berkumpul. Nak menggenapkan hadis-hadis Rasulullah. Anda tak pernah dengar benda-benda ni sebab anda meninggalkan sakalai Nabi. Itrah ahlul baik Nabi Sebab tu kan anda tak pernah dengar hadis-hadis Bagaimana pengumpulan-pengumpulan Episod-episod -pengumpulan, uh, yang yang bakal berlaku ni semua ada dalam hadis narasi ahlul baik Anda ambil ilmu-ilmu daripada orang-orang yang salah Anda ambil ilmu-ilmu Islam daripada orang yang yang bukan Islam pun Para sahabat munafik Yang merampah agama Allah selepas kewafatan Nabi Sebab tu anda tak kenai Siapa dia ahlul baik nama-nama dan kini tiba masanya nama-nama pewaris Nabi yang sebenar. Kan, yang tak pernah dituntut oleh sesiapa pun nama-nama Abdullah Ahmad ni tak pernah dituntut oleh sesiapa sebelum ni. Sebab apa? Sebab Allah pelihara. Nabi bagi jaminan. Nabi tak bohong. Barang siapa yang berpegang pada apa yang aku nak tulis ni. Kan? Mereka tidak akan pernah tersesat. Ada dalam hadis peristiwa hari kami. Dalam hadis Muslim Bukhari. Nabi bagi jaminan. Sebab tu ramai orang mengaku Imam Mahdi tapi tak pernah orang mengaku yang nama dia ada dalam wasiat Nabi. Tonton tak pernah dengar orang mengaku nama Abdullah nama Ahmad. Ini sahaja. Dalam sejarah nama-nama dalam wasiat Nabi kalau Imam Ali bin Abi Talib hanya Imam Ali saja yang kata dia adalah Ali. Tak ada orang pernah mengaku dia Ali. Tak ada orang pernah dia mengaku Al-Hasan. Tak ada orang pernah mengaku Al-Hussein. Tak ada orang pernah mengaku Imam Ali Zainal Abidin. Tak ada orang pernah mengaku Muhammad Bakhir. Tak ada orang-orang mengaku Imam Ja'far ja Sadiq. Tak ada orang mengaku Imam Musa Al-Khazim. Tak ada orang mengaku uh, Ali Al-Ridha. Tak, uh, Al tak, uh, uh, Al tak ada orang mengaku Muhammad Al-Jawad. Tak ada orang mengaku Ali Hadi Al-Nakhi. Tak ada orang mengaku Muhammad Hasan Al-Askari. Tak ada. Dalam sejarah tak pernah ada. Dan hanya pemilik nama tersebut sahaja yang akan menuntut sebab Tuhan jaga kami akan rentap orang leher dan jika dia mengataskan nama kami tidak ada ayat Quran ada satu ayat Quran so ini wasiat suci yang terpelihara so ini seruan seruan ni seruan oh, universal untuk anda semua berbahagialah siapa yang memahami bahasa utusan Allah bahasa Tuhan bercakap dengan anda. Gitulah yang terjadi di zaman Nuh AS. Dia bercakap dengan semua manusia umat dia. Malah mereka tidak memahami. Haiwan saja yang memahami bahasa Nuh. So anda jangan jadi haiwan. Fikir, renung. Sidi apa yang kami katakan. Insya Allah Ini satu kebenaran yang sudah datang. Masanya Iblis dan inilah masanya Iblis janji dengan Allah aku akan kacau anak cucu Adam sampai hari kiamat. Hari kiamat yang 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 di, di, dijelaskan oleh Imam Mahdi Abu Al-Sodi Alaihi Salam menjelaskan daripada ilmu-ilmu Imam Mahdi kiamat tu bermaksud bangkitnya Muhammad dan keluarga Muhammad yang diketuai oleh Al-Qa'im Abdullah Hashim Abu Al-Sodi. Ini perjanjian ketujuh perjanjian ruh dia lain sikit pada perjanjian-perjanjian sebelumnya Sebab tu kan 12 Mahdi ni bukan orang biasa Mahdi pertama kan? Mahdi kedua Mahdi pertama Imam Ahmad Al-Hassan Reinkarnasi Pada Imam Husin Ketua Pemuda Syurga Dalam ilmu syiah ada Raja'ah Dibangkitkan kembali orang yang pertama Raja'ah adalah Imam Husin ha. Kan? Bila dia bangkit Orang syiah sendiri tak percaya yang, ya Husin, Ya Husin tepuk dada, menangis. Lepas tu makan kambing dekat madrasah. Dekat hauzah. Bila Imam musim, main panggil, semua tak beriman pula. Nampak tak? Mahdi kedua. Semua para nabi, para rasul. 12 imam ni. 12 Mahdi ni. Yang akhir sekali nanti, Mahdi yang ke-12. Lainkan kepada Nabi Muhammad SAW kembali. Dia sebagai nabi terakhir. Dia sebagai imam, imam Mahdi, reinkarnasi kepada Nabi Muhammad sendiri. Sebab tu Nabi Isa bersolat di belakang dia. Ikut dia punya peraturan, syariat pada zaman sekarang. Yang Abdullah Syed Abad Saudi bawa ni daripada imam Mahdi. So, Isa datang sebagai Mahdi ke-9. Dan, Mahdi yang ke-12 nanti, Nabi Muhammad SAW, dia datang sebagai Mahdi yang ke-12. Muhammad Ibn Zahra So dia bukan orang-orang biasa. Jasad saja biasa. Jasad orang-orang sekarang. Anda nak bayangkan Nabi Muhammad datang, Nabi Isa datang macam dalam filem ke? Pakai jubah bawa tongkat. Pun anda tak boleh terima. Kalau main macam tu, tontonan gelak pula. Nak unta tontonan gelak. Kan aku antu relevan boleh dipakai pada zaman dahulu, zaman sekarang Dia akan datang. So maju ilmu Islam tu. Kan? Eh, Imam Mahdi datang dengan cara moden macam ni pun ramai tak percaya. Pakai seluar jean, pakai baju petak-petak, pakai beni pun orang ramai orang orang macam-macam orang cakap. Tambah mai-mai pakai jubah, pakai serban. Baju lusuh. Anda harapkan macam tu ke? So, insya-Allah kan eh, tak mau panjang-panjang video ni nanti orang bosan. Kan eh, nanti ada ada apa-apa yang kita nak ni kita kita buat video lagi. Soalnya hari ni ada dua video dah ni buat ni. Satu tajuk Imam Mahdi tak kenal diri dia Imam Mahdi. Ada satu. Ni next video. InsyaAllah. Terima kasih.